Daun sirih disusun rapi di bawah hulu balang ke balai seri. Kasih kepada Raja Sejati, tanda taat sepanjang hari. Wah. Jebat. Ingat Jebat. Sumpah kita kotak satu, iaitu mempertahankan negeri Melaka walau nyawa menjadi taruhan. Bona tuah, selagi kita bersama, tak ada musuh dapat menumbangkan kita. Hari ni kita akan serang tanah Melaka. Wahai Lanun Durjana, jangan berani kau berdua mengacau orang Melayu di tanah Melaka. Selagi hang tuah bernyawa, negeri Melaka akan tetap aman. Takkan hilang Melayu di dunia. Ya! Sap! Ampun tuanku. Hang tuah, keberanianmu menakjubkan Beto. Mula hari ini, Beto latih ekau sebagai Laksamana Melaka. Ampun tuanku. Patik junjung kasih. Patik berjanji, Patik akan berkhidmat dengan penuh taat setia. Ampun tuanku. Tuanku, ampun tuanku, ini ada pesanan untuk tuanku. Apa? Berani hang tuah menghina Beto dan berbuat kianat? Pengawal, pergi tangkap dia dan laksanakan hukuman bunuh segera. Ampun tuanku.
Tidak, ini tidak adil. Hantu difitnah dan dihukum tanpa bukti. Kalau Raja zalim, Patih tidak akan tunduk lagi. Kenapa dengan ekor ni Jebat? Ampun tuanku. Hantu Beto menyesal kerana mempercayai fitnah. Kembalilah berkhidmat kepada Beto dan tewaskan Han Jebat yang kini memberontak. Ampun tuanku. Walaupun Hang Jebat sahabat seperjuangan ambo, tetapi titah tuanku wajib ambo junjung. Ampun tuanku. Gunung tinggi tidak kudaki jika titah baginda tidak direstui. Rakyat bersatu sepenuh hati menjunjung negara aman dihuni. Wahai Jebat, kembalilah ekau ke pangkuan raja. Jangan teruskan pemberontakan ini. Tuah, aku menentang bukan kerana bonci, tetapi kerana cinta kepada kebenaran. Sultan itu zalim. Eden tidak akan tunduk pada raja yang menghukum tanpa usul periksa. Jebat, ekau tetap hamba kepada raja. Pantang dohaka. Dan Eden pantang nengok kezaliman yang berleluasa. Ya! Oh. Tuah, Eden tidak marah. Tapi Eden sedih kerana dibunuh oleh sahabat yang Eden bela. Jebat, maafkan Eden. Eden hanya menurut titah Sultan. Hantu ekor lambang kesetiaan bangsa Melayu. Namun Beto tidak akan lupa pengorbanan Han Jebat yang berani menentang kezaliman. Ampun tuanku. Antara kita
siapa bona, siapa salah, hanya Allah yang tahu. Bendera berkibar megah di udara, landang maruah bangsa merdeka, setia berkhidmat demi negara, raja dan rakyat berpadu setia.